Kanak-kanak lelaki yang videonya itulah kerana menangis selepas aksi kekalahan Harimau Malaya menentang Bahrain di Stadion Nasional Bukit Jalil pada minggu lalu kembali mencuri tumpuan ramai. Terbaru, kanak-kanak tersebut sekali lagi dirakam ketika menerima hadiah kasut daripada pemain skuad kebangsaan Syafiq Rahim sewaktu perlawanan Malaysia menentang Bangladesh. Seorang pengguna aplikasi di TikTok berkongsi momen istimewa itu memaparkan Syafiq menghampiri satu ruangan di tempat duduk penonton sebelum membaleng kasut ke arah kanak-kanak berkenaan. Tidak cukup dengan itu, dia turut mendapatkan jersi eksklusif yang dipakai oleh tonggak sayap Harimau Malaya dan bintang Johor Darul Takzim iaitu Arif Aiman sewaktu perlawanan tersebut. Jelas kelihatan riak wajah gembira kanak-kanak itu apabila menyarungkan jersi terbabit berdasarkan satu perkongsian di Instagram. Difahamkan kanak-kanak terbabit sememangnya aktif bermain bola sepak dan berada di bawah kelab remaja Elite FC Setia Alam dengan bimbingan jurulatih Shazwan Wong. Terdahulu, video tangisan kanak-kanak itu turut mengundang sebab ramai apabila tular selepas dimaknai oleh pengguna TikTok sehingga menerima hampir setengah juta tontonan.